besar tuh, Bayu. Besar. Eh, mas. Eh, besar, eh. Gila, besar. Besar, eh. Eh, astra. Eh, hey. Besar, bro. Asa. Ayo. Wah, rezeki sembilan. Ayo, eh. Asa. Aduh. Rezeki sembilan tuh, wah. Satu kilo. Satu kilo. Eh, putus nanti. Rezeki sembilan tuh. Ah. Mantap, bro. Wah. Hei. Hah? Iya. Wih, semua.